A. Apple. B. Balloon. C. Cow. D. Duck. E. Elephant. F. Fish. G. Grape. H. Horse. I. Ice cream. J. Jelly. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Nest. O. Octopus. P. Parrot. Q. Queen. R. Rabbit. S. Strawberry. T. Tiger. U. Unicorn. V. Van. W. Watermelon.
X. Xylophone. Y. Yogurt. Z. Zebra. A. Apple. B. Balloon. C. Cow. D. Duck. E. Elephant. F. Fish. G. Grape. H. Horse. I. Ice cream. J. Jelly. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Nest. O. Octopus. P. Parrot. Q. Queen. R. Rabbit. S. Strawberry.
T. Tiger. U. Unicorn. V. Van. W. Watermelon. X. Xylophone. Y. Yogurt. Z. Zebra.